Wah. Din, aku tengok tangan kau ni kan. Bila dia letak batu-batu ni ke atas belakang tangan, bentuk tangan kau tu macam roti kaya. Kau ni demam Sampai tangan aku pun kau nampak macam roti. Betul. Cuba kau tengok betul-betul. Macam roti kaya bakar kat kedai kopi. Mana ada? Tak serupa langsung. Wah, tengok apa tu? Tak ada apa-apa. Kita tengah tengok kumbang terbang. Tak payah sibuk lah. Jom. Jo, kenapa dengan kau ni? Kenapa dengan aku? Kau tanya diri kau tu sendiri. Kenapa dengan kau? Apa yang aku dah buat? Betul kau tak sudah? Betul. Cubalah cerita sikit. Kau dah berubah, Halim. Sejak kau kenal Tok Chin, sejak kau dengar macam-macam cerita yang seronok daripada dia, kau dah tak main sama-sama dengan kita langsung. Tak ajak kita pun pergi jumpa Tok Chin. Tapi kan aku dah cakap, Tok Chin tak kasih orang ramai-ramai untuk masuk tempat tu. Nanti kena tangkap. Tapi, kau masih boleh cuba apa? Kau boleh tanya Tok Chin untuk kasih kita masuk tempat tu sekali-sekala. Kita pun nak dengar cerita yang seronok. Jadi, yang kau mengamuk waktu main layang-layang dan kau marah-marah aku tadi, yang betul bukan aku yang buat salah lah kan? Kau marah pasal kau nak ikut aku jumpa Tok Chin. Betul? Ya. Jo. Kau ni kan, aku gigit telinga kau baru kau tahu Cakaplah terus terang. Aku mati-mati ingat yang aku buat salah. Kau cuma nak ikut aku jumpa Tok Chin. Itu aja. Ya, pandai kau ni. Kau pun tahu pasal benda ni. Yelah. Nanti aku cuba tanya Tok Chin. Kau ni kan, buat aku risau tak tentu pasal lah. Tok Chin? Tok Chin? Halim? Halim kata tak nak datang hari ni. Nak main dengan kawan-kawan. Dah main dah. Sekejap aja. Tok Chin? Ni macam ada apa-apa je. Mesti ada sesuatu tau. Tok Chin, kalau kawan-kawan saya datang boleh? Tak boleh lah. Tok Chin takut nanti kena tangkap. Nanti Tok Chin kena buang kerja. Kalau datang sekali-sekali aja? Atau waktu tak ada orang? Boleh? Bolehlah, Tok Chin. Bolehlah. Kebetulan hari ni tak ada orang. Yang ni kawan-kawan saya. Yang kat depan ni, nama dia Jo. Yang kat belakang, nama dia Din. Diorang kawan-kawan rapat saya. Jadi, Jo dan Din nak dengar cerita-cerita Ya, Tok Chin. Sebab si Halim, Acik cakap cerita-cerita Tok Chin semuanya menarik. Kita pun nak dengar juga. Lagi bagus kalau ada cerita pasal makan. Tapi kalau cerita-cerita biasa pun boleh juga. Awak semua pernah dengar cerita burung gagak dengan takar? Burung gagak tu bijak sangat. Pada suatu hari, cuaca sangat panas.
burung gagak tu berasa haus. Dia terbang ke sana sini untuk mencari air. Tiba-tiba, dia ternampak sebuah bekas yang berisi air. Namun mulut bekas itu kecil. Dan paruh burung gagak tu tidak muat untuk mengambil air yang ada di dalamnya. Setelah berfikir, burung gagak itu memasukkan batu-batu kecil ke dalam bekas itu agar paras airnya meningkat. Akhirnya, burung gagak itu dapat minum air itu dengan senang. Dan dia tidak lagi berasa haus. Pandai kan? Walaupun cerita tu senang, kalau kita ikut nilai dari apa yang ada dalam cerita tu, hidup kita boleh bertambah senang tau. Ini, nak dengar cerita lain tak? Kisah bermula dahulu kala. Ketika peluang datang depan mata, jangan dibiar pergi entah ke mana. Ayo, mulakan cerita tentang orang yang susah akhirnya berjaya. Pada zaman dahulu, tinggal seorang budak perempuan seorang diri. Nama dia Bedah. Bedah ni berjiran dengan 3 orang adik-beradik, iaitu Ahmad, Dahlan dan Hasni. Kenapa, Bira? Kau tengok apa tu? Langit tu gelap sangat. Angin pun terlebih sejuk. Dulu pernah tahu jadi macam gini. Lepas tu hujan turun 3 minggu tak henti-henti. Oh ya, aku ingat. Habis semua tanaman kita rosak. Habis sekarang macam mana ni? Kita kena fikirkan sesuatu. Kalau tak, habis duit simpanan kita. Dulu, waktu jadi macam gini, tanaman aku rosak. Ayam itik semua tak selamat nak keluar cari makanan. Duit simpanan pula makin lama makin sikit. Tak boleh jadi ni. Tapi, apa yang aku boleh buat? Fikir, Bira, fikir. Jangan lihat ni sebagai masalah. Lihat ni sebagai satu cabaran. Macam mana ni? Kalau apa yang Bira cakap tu betul, hujan tak berhenti turun 3-4 minggu, apa nanti jadi dengan kita? Ladang bayam kita mesti tenggelam. Sayur kubis kita pun akan rosak sebab tak ada matahari. Itu baru mula-mula. Lembu-lembu kita pun akan tak boleh hidup sihat sebab tak ada rambut kering untuk dimakan. Nanti kita terpaksa jual lembu tu di pasar dengan harga yang murah. Rugi tu. Habis, duit simpanan kita pula ada berapa banyak? Cukup untuk bertahan selama 2 bulan. Kalau hujan sebulan, maknanya simpanan kita akan hilang separuh. Tapi nanti lepas hujan dan nak kena betulkan kandang, betulkan tanah, maknanya kita akan kehilangan semua duit simpanan kita. Alah, penat-penat kita kumpul. Takkanlah nak habiskan macam tu je.
Apa kata kita pakai duit ni untuk berniaga selama sebulan? Kalau kita buat gitu, kita akan tetap ada peluang untuk mencari duit. Tapi kita nak simpan duit, bukan nak habiskan duit. Kalau kita gunakan duit tu untuk belanja, nanti kalau betul-betul terdesak, kita nak pakai duit apa? Jadi kita nak tahan nanti dulu. Tengok macam mana. Begitu. Kita kena fikir betul-betul ni. Nanti musim hujan dah datang, dah tak sempat nak buat apa-apa. Kita tahan je lah dulu. Kalau awak semua ada dalam suasana macam tu, apa yang akan awak buat? Hujan tengah lebat. Saya akan bawa ayam, itik dan kambing saya masuk ke dalam rumah saya. Jadi semuanya sihat dan tak sejuk. Binatang banyak-banyak gitu. Kalaulah rumah roboh, langsung tak balik modal. Betul juga. Kalau kau nak buat apa? Entah. Saya ingat saya nak beli sampan. Sebab air sungai akan naik, orang akan sewa. Nanti bila kita dah tak pakai, kita jual balik. Wah, boleh tahan. Jo, kau pula? Kalau saya lah kan, Tok Chin, saya akan buka kedai makan bernama Jo Jamal Lazat. Sebab pagi, petang, siang, malam, kita mesti kena makan. Duduk rumah ke, keluar rumah ke, setiap hari mesti ada orang cari makan. Macam-macam awak semua nak buat. Kita dah tahu apa si tiga beradik lelaki tu nak buat. Mari kita tengok pula apa yang si Beda nak buat. Keesokan harinya, Bedah membuat rancangan. Dia mengumpul semua payung yang terdapat di dalam rumahnya dan segera ke tempat berlabuh. Payung, payung. Siapa perlukan payung? 1.15 sen. Terima kasih. Maaflah, tak ada. Tak sampai pun 20 minit, habis semua payung yang dijual Bedah. Bedah pun tanpa berlengah lagi, dengan cepat dia berlari ke pekan untuk membuat pesanan. Dah lah, nanti kau nak makan apa? Nasi lemak sedap. Nasi lemak sedap juga. Tapi aku macam tak lapar sangat. Kau faham tak apa aku buat? Maaflah, tadi mereka kelang kabut nak hantar barang-barang ni. Nanti kasih saya sedikit masa ya. Nanti saya pelan-pelan letak barang-barang ni dalam rumah saya. Apa dalam kotak-kotak ni, Beda? Payung. Payung? Apa nak beli payung? Itu hari saya jual payung saya. Yang biasa-biasa punya. Sekejap je habis. Saya jual payung saya 1.15 sen. Tapi hujan dah berhenti. Matahari dah keluar. Sebab matahari dah keluar lah bagus saya beli. Waktu matahari keluar, kalau beli banyak, harga satu payung
5 sen. Tapi kalau musim hujan, harga dia naik sampai satu payung 15 sen. Saya nak jual payung baru saya setiap satu 20 sen. Tapi kalau hujan tak turun? Alah, payung ni boleh digunakan bila cuaca panas. Cepatlah ambil peluang ni. Bayangkan, satu payung beli 5 sen. Jual 20 sen. Untung 15 sen. Kalau semua ni laku, untung tau. Kita pun boleh berniaga bersama-sama. Marilah. Saya sambung kemas ya. Ini kalau untung, boleh jadi kaya ni. Kan? Boleh cantikkan rumah sikit. Itu kalau untung. Kalau rugi? Sebagaimana yang dijangkakan, beberapa hari selepas itu, hujan pun turun dengan lebatnya. Setiap kapal yang datang berlabuh, Beda akan cuba untuk menjual payung-payungnya. Jelas sekali, Bedah telah berjaya melihat keadaan di sekelilingnya dan cuba mengubah nasibnya sendiri dengan melakukan sesuatu yang berbeza. Payung, payung. Siapa perlukan payung? 20 sen. Si adik-beradik itu pula hanya berdiam diri dan berserah kepada keadaan. Akhirnya, semua wang simpanan mereka habis digunakan. Terpaksa makan bubur hari-hari. Semuanya habis, Tok Chin? Ya, habis licin semuanya. Wah, jual payung aja boleh jadi kaya macam tu Ini bukan pasal jual payung, Jo. Ini pasal kita merancang betul-betul dan lakukan sesuatu untuk mengubah hidup kita. Betul tu. Si Bedah tu bukan main beli payung tu separang-separang. Dia ada cuba jual sikit dulu. Habis tu laku semua. Lepas tu, dia pun tahu yang musim hujan akan datang. Jadi, nampak tak? Kaitan cerita ni dengan cerita Gagak dengan Takar. Nampak? Gagak tu berdepan dengan cabaran. Dia ambil langkah untuk membantu dirinya. Akhirnya, dia dapat minum air. Sikit lebih kurang, samalah dengan si Bedah tu. Dia nampak peluang, dia ambil peluang tu. Akhirnya dia hidup senang. Bijaklah kawan-kawan Halim ni. Kalau gitu lain kali boleh datang sini dengar Tok Chin bercerita. Kita semua ni memang pun bijak, Tok Chin. Tapi bukan bijak je, handsome punya. Iya. Tak tahu malu Cuma saya ada satu je benda pasal cerita tadi yang saya rasa kurang sempurna. Apa dia, Jo? Tadi, waktu adik-beradik tu makan bubur dalam rumah, sebenarnya bubur pun boleh sedap kalau makan dengan ikan asin sama belacan. Kalau ada kangkung pun sedap. Lagi bagus kalau letak ayam goreng sikit.